Kementerian Belia dan Sukan KBS mengesahkan telah meluluskan dana kepada pelumba Moto2 negara Hafiz Shahrin yang akan disalurkan dalam tempoh terdekat. Melalui satu kenyataan media, KBS berkata dana tersebut akan diserahkan melalui Sepang International Circuit SIC yang bertindak sebagai badan pemantau program pembangunan sukan permotoran negara. Hafiz Shahrin juga difahamkan telah sedia maklum mengenai kelulusan penyaluran dana tersebut sejak awal Mac lalu melalui Jabatan Belia dan Sukan Negara JBSN. Ia bagi membantu menampung kos perlumbaan beliau bagi perlumbaan Moto2 musim 2020. KBS turut menekankan bantuan seumpama itu merupakan satu bentuk sokongan yang KBS lakukan bagi membantu membangunkan sukan di negara ini. Assalamualaikum, saya Syahrin. Kita difahamkan dapat perintah kawalan pergerakan. So, selama 2 minggu, kalau tak ada perkara penting ke apa-apa ke, jangan nak lepak ataupun pentingkan diri sendiri kerana kita sama-sama boleh cegahkan COVID-19 ni. So, stay at home buat sementara dalam 2 minggu ni and tunggu keputusan dia macam mana. And saya pun seorang atlet yang tak boleh duduk rumah. Saya suka buat aktiviti bola, sukan kayu semualah. So, saya terpaksa buat home workout ni and stay fit and healthy. Yang penting sekali, jangan lupa pakai hand sanitizer ni dengan mask kalau keluar.